botol GP aku kan. Chatting dia. Ada lah, ada mesti. Chatting helmet je lah, aku nak makan. Tak nak yellow. Pula lah dia tukar-tukar helmet. Banyak kan? Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah.
Vậy sẽ đã ăn bay rồi, ủa đã bốt tung rồi. So anh ấy house MotoGP. Cannot make it. Try again. Try again, eh? Never mind, try again. Lock, zoomer, penalty.